من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشْكُرُ لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِزُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وحنا على وحن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير شرك الله العظيم Dan sesungguhnya telah kami berikan hikmah kepada <mon> iaitu bersyukurlah kepada Allah dan barang siapa yang bersyukur kepada Allah maka sesungguhnya ia bersyukur untuk dirinya sendiri dan barang siapa yang tidak bersyukur maka sesungguhnya Allah Maha kaya lagi Maha terpuji dan ingatlah ketika Luqman berkata kepada anaknya di waktu ia memberi pembelajaran kepadanya wahai anakku janganlah kamu engkau mempersekutukan Allah sesungguhnya mempersekutukan Allah adalah benar-benar kezaliman yang besar dan kami perintahkan kepada manusia berbuat baik kepada orang kepada kedua ibu bapanya ibunya yang telah mengandungkannya dalam keadaan lemah dan bertambah-tambah dan menyapihkannya dalam masa dua tahun. Bersyukurlah kepadaku dan kepada kedua ibu bapamu. Hanya kepada kau akan dikembalikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل من بلساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد Yang saya mulakan ibu-ibu, ayah-ayah, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, pertama beberapa kali sama-sama kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu SWT. Pada pagi yang kedua ini dapat sekali lagi kita berhimpun dan berkumpul dalam program Tanyalah Ustaz. Mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu SWT. Dan bersyukur kita di atas segala nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita. Alhamdulillah. Masih jua Allah panjangkan umur kita khusus dalam mentaati Allah. Masih Allah kurniakan kita rezeki halal banyak lagi baik. Masih Allah kurniakan kita pelbagai kesempurnaan nikmat. Masih jua diberi nikmat makan, pakai kesihatan dan pelbagai kesempurnaan nikmat. Khusus nikmat iman, nikmat Islam dan nikmat peramal itu sendiri. Mudah-mudahan yang berkata-kata ini dan mengarah kata-kata ini kita semua menjadi hamba Allah yang bersyukur. Dan sama-sama kita panjatkan doa bermohon kepada Allah. Mudah-mudahan kita semua jauh daripada sifat kufur kepada Allah SWT ana huwa tara amin ibu-ibu ayah, ayah muslimat yang menonton yang dirahmati Allah sekalian uh, saya nak ucapkanlah uh, selamat datang ya. sekali lagi ahlan wasalan wa marhaban bikum kepada kumpulan wanita al-munawarah ya, daripada masjid jamek kampung uh, Boyan, Taiping Perak Dan mudah-mudahan niat ibu-ibu datang ke sini Mudah-mudahan perbaiki niat Mudah-mudahan dengan iaitu Dapatlah kita membincangkan dalam bab yang kedua Yang disebut anak yang soleh Dan mudah-mudahan dengan panduan tersebut Allah jadikanlah anak-anak kita Daripada gurungan orang-orang yang soleh Dan dan insya insyaAllah bila <coughs> sebut tentang soleh yang semalam saya dah sebut dah bab berkaitan dengan soleh dan soleh ini makanya kerana apa kita kena jadi soleh ibulah yang banyak berkorban kepada kita mendidik kita membesarkan kita memberi makan sampai yang ketua bangka pun nak diberi makan oleh ibu dia betul tak sebab itu masakan yang masakan yang paling sedap iaitu masakan ibu balik mesti nak suruh ibu buat asam pedas racun tak tak asam pedas racun kalau Johor asam pedas racunlah ya kalau kat Melaka asam pedas apa tetel dan lah, sebagainya kan okey sebab itu uh, ingat eh, lawan daripada soleh ini iaitu apa? Derhaka. Sebab itu Allah pesan kepada kita, kita kena jadi anak yang soleh dan solehah. Dan jangan engkau iaitu derhaka kerana disebut oleh Nabi SAW iaitu uh, satu hadis yang dikatakan oleh Imam Buhari Al-Kabair iaitu di antara dosa-dosa besar itu wa'ukuku walidain iaitu derhaka kepada ibu bapa. Kita anak soleh dan soleh ah, Kena jaga Jangan sampai derhaka Bagaimana derhaka Iaitu pertama Kalau kita tengok sifatnya Marah kat ibu dan ayah Kita pernah marah tak? Tak eh? Alhamdulillah Bagus-bagus Anak ibu-ibu kat sini eh? Tak pernah marah kan? Ada orang marah ibu Bapak dia Maki hamun dan sebagainya dan jaga baik-baik tu marah kat hati pun disebut derhaka sebab itu kita latih diri kita supaya selalu minta maaf Ah balik salam jumpa mak mak minta maaf ya. Mak minta maaf lepas solat setiap solat minta maaf. Kerana dengan kemaafan tu insya-Allah Allah akan beri kita kebaikan. Latih anak ni nak salam minta maaf. Bukan hari raya je. Kita latih setahun sekali hari raya baru minta maaf. Padahal setiap solat lepas solat salam ibu bapa, cium ayah dan ibu dan minta maaf. Sebab takut kita ada temarah. Kan kita termarahkan Pada ayat yang lalu kita dah baca fala takulama ufid. Jangan kau kata ah. Ah tu tak Cek tu kan nak Pergilah bawa mak makan asam pedas dekat muak. Hmm. Betul mm, mm. lah. Berapa minyak, berapa penat lagi. Jam pula dekat nilai. Contoh-contoh. ha. Contoh. Eh, ah. Maka dia cek. Itu pun dosa. Dan disebut juga ingat. Eh, jatuh sikap yang tidak soleh itu apabila meninggikan suara. Anak kita sekarang cakap kita. Kita yang kuat suara ke anak kita yang kuat? Ha, ah, kan? Anak eh. Betul eh. Mak ni, mak ni dulu berani tak ibu-ibu cakap dengan mak ibu-ibu? Tak berani kan? Mm -hmm. kau ni. Mm hmm, nah, nah, ha. ha, kan? Anak empat tak? Ah, ha, ini, da, itu jatuh soleh tau. Kalau jatuh soleh maknanya jadi durhaka. Ha, eh? ha. Orang, orang juga cakap deraka betul. Deraka tu deraka. Oh, deraka eh? Okey. Begitu juga. Ada juga orang rasa diri dia lebih mulia daripada ibu bapa. Itu gugur soleh tau. Dia rasa mulia. Mentang-mentang pangkat dia besar. Jawatannya tinggi Berkedudukan pula Apalah mak ni Cara mak berfikir ni betul-betul lah Ini caruan dulu mak tak boleh Mak tak faham Dia lupa yang memahamkan dia Yang dapatkan jawatan dia begitu tinggi Dan kedudukan kesempurnaan kesihatan Kesempurnaan harta yang Allah berikan kepada dia Hasil daripada tangan ibu bapa Maknanya ibu bapa dia dah hebat kalau ibu bapa itu penurih getah ataupun kerja kebun dapat melahirkan anaknya seorang doktor, Maka mak dan ayah tu hebat. Doktor tu boleh tak lahirkan anak ada doktor? Belum tahu. Nampak tak? Sebab itu ibu-ibu kita kena rasa hebat tau. Kita bapak rasa hebat tau. Dan kita rasa, yelah aku tak tahu. Yelah nak biarlah. Tak. Kita kena rasa hebat. Sebab kita bapak kita, mak kita nak kita rasa hebat. Sebab apa? Kita dapat melahirkan anak kita yang yang soleh dan solehah. Sebab itu gugur soleh dan soleh. Apa rasa apabila anak tu rasa lebih mulia. Jaga. Okay? Dan seterusnya ingat Eh? melebihkan orang lain daripada ibu dan ayah kita pun disebut derhaka. Saya cukup heran dan pelik dan inilah kenyataannya. Ada orang lebih baik daripada mak angkat dia daripada mak dan ibu ayah dia sendiri. Betul tak? Ini bapa angkat kawan, ini mak angkat kawan. Habis mak awak ada kat kampung, tak boleh ustaz. Laser pecah ke gendang telinga. Oh, tak boleh. Orang tu tak, tak faham. lah suka-suka. Kita sebut hal demikian rupanya hilang sifat anak soleh jadi anak yang deraka ha, derhaka tu deraka lah tu eh. bak ni kena faham hal demikian oleh sebab itu kita bincangkan ini perkara yang besar tapi ibu ingat anak derhaka tak masuk dalam syurga kita besok nak bawa anak-anak kita ni masuk syurga sama-sama ramai-ramai hidup dalam syurga bergembira eh maka ber, bergembira bersuka-suka dalam syurga jadi maknanya tugas kita kita kena bawa anak kita ini pergi ke dalam syurga dengan berikan ia didik dia dengan sifat-sifat anak yang soleh dan salihah. Baik, saya buka soalan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. saya Puan Yang Rohani binti Sanim dari Persatuan Al Munawarah Masjid Jamik Kampung Boyan Taiping. Soalannya Ustaz, bagaimanakah untuk memupuk sikap soleh dan solehah pada diri anak kita? Sekian. Alhamdulillah, terima kasih banyak Puan Rohani Binti Sani. Aku rasa dah macam kat radio pula dia tanya. Betul-betul. eh? ah, betul. Eh, baik tu. Suara, suara macam ni ingat senang nak jumpa ke? Ha, so kita pun suara gigil. Eh, ini Ustaz. Ah, ha, nampak tu bagus-bagus. Eh? Ha, suara tu dah solehah dah tu nampak dia. Ha, okay, okay, Baik, sekejap eh. Kita gurau. Okay, baik. Ah, ha, bila sebut tentang memupuk sikap uh, supaya anak kita jadi anak yang soleh dan solehah. Ha? perkara ini ada empat perkara yang kita akan bincangkan. Oleh sebab itu jangan ke mana-mana insyaallah kita jumpa selepas ini dan uh, kita akan bincangkan hal-hal yang berkaitan dengan empat perkara tersebut ya. Yeah. Alhamdulillah syukur kepada Allah taala kita masih lagi membincangkan berkaitan anak soleh dan iaitu soalan yang kita terima iaitu bagaimana uh, untuk memupuk sikap soleh dan solehah pada diri anak-anak kita. Ingat ibu senang je perkara ini kalau kita buat insyaallah biiznillah kita akan dapat anak yang soleh dan solehah dan diri kita boleh jadi anak soleh dan solehah buat empat perkara je ajarkan anak kita empat perkara ya empat perkara je kita kena jaga pertama apa perkara dia iaitu tanamkan rasa cinta kepada ayah dan ibu iaitu apa dengan ucapan dan dengan hati ha, ucapan dengan hati bukan bukan payah sangat pun ha, maknanya suruh anak kita bercakap saya sayang ibu boleh kita yang cakap adalah Betul tak? Nak sayang nak Ya Allah Kita peluk anak kita Dekat universiti tu Peluk kan Anak kita masuk Masuk apa sama Dia jangan peluk Malu bang, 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 Dia kata malu Padahal kita sayang dia Ajarkan anak dia Anak kita tu Makna sebut, Mak saya sayang Mak boleh tak Cuba kau dek Kau cakap dek Saya sayang ayah Helah cakap itu aja. Sayang lah Ada ke sayang macam tu Ada eh? Ha. Cuba ibu ibu tanya Kat suami ibu Sayang ibu tak ha, Kan Bang bang sayang saya tak bang Sayang lah Sayang tak kalau suami cakap macam tu Betul Pasal itu suami Suami ni ibu Kalau dia cakap kuat Ibu-ibu dia ibu marah tau Sebab dia suami Sebab suami mesti cakap macam tu Jangan uh, Awak sayang saya tak bang? Sayang Itu ah, masalah tu Itu masalah tu ya ah, Jadi anak tak boleh macam tu Anak mesti dia kena selebut Saya sayang ibu Saya sayang ibu Kadang-kadang kita yang cakap sayang kat dia Dia jadi rimas pula macam tu Itu salah tau ya. Maknanya Tanamkan hati supaya sayang kat ibu Dan tanamkan hati kita ni supaya rindu dekat mak dan ayah Kita kena latih tau Alah duduk sebelah kampung balik setahun sekali Faham tak? Lepas tu pakai dengar lagu Sudirman Balik kampung pada kampung sebelah Setahun sekali Maknanya kita kena faham Kita kena sayang apa, apa Tanamkan sayang cinta kepada ibu bapa Itu kena tanamkan Dan mendaklah kita selalu ingat mak ayah kita Satu Dan yang kedua Berbuat baik kepada ibu bapa Bagaimana berbuat baik kepada ibu bapa Tolong bantu Tadi saya sebut tadi kan, kan Yang yang semalam saya sebut Maknanya Kena suruh anak kita Perintahkan anak kita tu Bukan kita nak mendera Supaya dia latih membantu kita Haa ah, kan Tolonglah masakkan ibu Haa ah, Telur kuning tu apa Telur utik masak kuning tu apa Lemak tu kan tak tahulah mak tak apa ibu ajar kau buat nak nak rasa sekali nak makan bukan kita perintah tu sebab apa sebab latih dia iaitu bantu kita okey bila dia selalu baik itu bantu kita dah terlatih bantu kita maka dia membantu kita ni perkara yang yang biasa tak berat bagi dia dan begitu juga belajar gembirakan hati kita kena ajar anak kita tu gembirakan hati dan kita ni kena belajar mengembirakan hati ibu dan ayah kita ha kan? bukan balik jumpa mak tu masalah je assalamualaikum mak. assalamualaikum keni rasa balik assalamualaikum masa asik masalah je akan. Cuma sekali mak, hmm kita mak lepas ni kita pergi mana? Bali ke okay, mak Bali Bali? Oh, pergi Singapura mak, hmm um, uh, pergi Taipei mak eh Taipei makan uh, apa uh, apa nama ikan ya, ya, keli ya. makan apa? Ah, ya, ya. uh, Mami udang apa? Ya. Ha. Cuba sebut sikit sekali, sekali Ini balik rumah kerja problem buka tak? Kita ni kena gembirakan ibu kita sebab kita anak soleh dan solah. Begitu juga kita harap anak-anak kita gembirakan kita. Ibu ibu kalau ibu ibu anak-anak ya yeah, bawa ibu ibu pergi umrah bawa ibu ibu pergi jalan belanja ibu ibu makan apa ibu ibu rasa bangga bangga kan satu benda yang bangga sebab itu kita kena ubah daripada hari ibu-ibu ni hari ibu hadiahnya bukan bunga hadiahnya bawa pergi Mekah kita ni adik-beradik ramai 10 orang kumpul seorang 500 kumpul ramai-ramai terbangkan mak dan ayah kita pergi umrah hadiah yang besar ada hari ibu bangga rasa nikmat ini bunga je. Kambing pun makan bunga. Tiba-tiba je. Akan kan. Eh faham tak eh? Okey, maknanya ah gembirakan hati. Sentiasa berhubung dengan ibu. Selalu telefon ibu. Tanya, kalau kita ada anak, anak tu suruh telefon kita. Sekarang kita telefon anak ke anak telefon kita? Kita telefon anak kan? Betul. Kau akak mana Mak ni ibu dia saya telefon aje. Tahulah orang, tahulah orang. Nampak kena marah telefon. Patutnya mak saya kat sini, mak saya kat sini, mak asyik telefon ya. Habis kan kau, mak juga yang akan kena top up pula. Jadi pula. Ha, jadi ha, jadi kita kena faham eh. Okey. Itu perkara kedua, maknanya kena berbuat baik kepada ibu bapa. Khususnya kalau mak ayah ni sakit, kitalah orang yang pertama untuk mengusahakan ubat sebab itulah anak yang soleh dan solehah. Ha eh? kita mak kita sakit, kitalah orang pertama usahakan ubat. Sebab itu mak kita, ibu kita. Itulah tanda anak yang soleh dan soleha. Ha, kan? Tunggu-tunggu mak tak apa, tak apa, tak apa. Nanti kita picit-picit mak je lah. Tak, hantar awal pergi klinik, pergi hospital. Sebab apa? Kita takut benda-benda yang yang uh, luar daripada dukaan kita berlaku. Dan begitu juga. ya Perkara yang ketiga. Iaitu ajarkan anak kita. Berlemah lembut. Sikap lemah lembut. Cakap biar lembut. Anjar anak kita sabar. Biar anak kita tu cakap dengan kita maniskan muka. Kau nak cakap mak, semenjak hari ni ada peraturan. Nak cakap mak senyum. Agak senyum. Ha, mak, mak nak makan, mak dah makan apa? Ha, nak mak dah masuk kain, senyum. Ha, kita ni kena senyum. Ha, bukan nak senyum tu sebab ada apa-apa je. Mak, mak. Hmm, hmm, Adalah tu, adalah tu. Ha, dah senyum-senyum tu, adalah tu. Kita pun dah tahu, adalah tu sebab dia senyum. Kalau tak buka, perangut tahu orang Jawa cakap perangut. Siapa Jawa katakan? Tak ada yang. Ha, tuan nak kita, okey. Baik. Itu perkara ketiga Belajar lemah lembut. Ajarkan anak kita lemah lembut. Kita ni kena ajar diri kita lemah lembut untuk ibu dan ayah kita. Dan seterusnya ingat, kor belajar korbankan harta. Belanja ibu dan ayah. Kalau anak kita tu dapat gaji, ibu, -ibu minta. Boleh? Kalau dapat gaji, dek, minta sikit. Minta, minta, minta. RM5 pun jadi. Sebab bukan kita nak duit tersebut. Kita nak keberkatan daripada wang tersebut. Dia bagi kita. Di situ Allah sebut ziyadatul khair. Dia tu apa? Ditambah keberkatan. Ha, minta lah anak duit. Boleh? InsyaAllah. Minta jangan tak minta. Itu kan anak kita. Bukan anak jiran sebelah. Oh anak jiran sebelah dah tak. Anak kita yang kita minta. Tak ada salah pun. Ha, kan? Maknanya saya minta duit dia, ha, kita dia bagi kita RM50, lepas tu dia minta kita RM500. Ha, itu adalah, ha, itu standard. Itu standard anak-anak kita. -anak. Ha. Okey, yang penting minta kerana apa? Kita supaya apa? Supaya dapat keberkatan. Sebab itu, dalam empat perkara ni. ibu bapa kena ajar anak-anak tahu. Jaga baik, -baik eh? jangan tak ajar anak-anak. Khususnya -anak. bab berkaitan dengan tanamkan rasa cinta, belajar buat baik, berlemah lembut dan korbankan harta untuk kita, uh, untuk apa ibu bapa kita. Sebab itu ciri-ciri anak yang soleh dan solehah. Baik itu Allah sebut dalam surah Al-Ankabut ayat yang ke-8 yaitu auzubillah minasyaitonirrajim wa wasainal insanu biwalidayni husna dan kami telah uh, uh mewasiatkan kepada manusia supaya berbuat baik kepada ibu bapa. Baik sila saya buka soalan seterusnya. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya Puan Halijah binti Fadil. Uh, ustaz, Apakah peranan anak-anak yang soleh dan soleha apabila ibu bapanya telah meninggal dunia? Allah Allah. Minta pencerahan daripada Ustaz. Terima kasih. Terima kasih Puan uh, Halijah binti Fadil. Eh? Bila sebut ayah dan ibu tak ada, saya ni ayah saya tak ada. Hmm. Siapa ada ayah angkat tangan? Tak ada. Eh? Tak ada. Siapa ada ibu angkat tangan? Saya angkat kalau ayah ni tak ada dan ibu tak ada susah kita sebenarnya. Saya rasa susah ibu, -ibu sebab ayah saya tak ada. Yaitu saya nak mengadu kat siapa. Tapi persoalannya saya dididik oleh ayah saya dan ibu-ibu dididik oleh ibu ayah ibu-ibu supaya jadi adat yang soleh dan soleha. Dan bagaimana sikap kita, peranan kita apabila ayah kita dah dan ibu kita dah tak ada dah. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan kepada kita kalau kita lihat dalam satu hadis yang dikutip oleh Imam Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu an Nabi telah menyebut dalam hadisnya izama ta ibnu adam in qata amaluhu illa min salasah. Yang pertama apa? Bila mana seorang itu meninggal telah terputus segala amalannya melainkan tiga. Apakah tiga, tiga perkara tersebut? Pertama sadaqatun jariyah iaitu sedekah yang apa? Yang jariyah yang berterusan yang kedua au ilmuun yantafa'u bih atau ilmu yang bermanfaat jadi itu pun jariyah juga. Yang ketiga waladun salihun yad'u lahu iaitu iaitu anak-anak yang soleh yang mendoakan kita. Sebab itu kita dilahirkan dididik supaya jadi anak yang soleh dan solehah jangan lupa kita ada peranan bagi ayah dan ibu yang telah meninggal. Pertama apa ingat doakan dia. Belajar mendoakan anak ni Belajar mendoakan apa anak ni mendoakan ibu dan ayah. Belajar. Kita kena doa setiap kali lepas solat. Itu tuntutan. Yang kedua iaitu apa? Belajar buat amalan untuknya. Buat segala amalan. Ini ibu-ibu daripada Taiping Perak. ya Daripada datang ke Kuala Lumpur. ya Dengan beribu-ribu batu. Nabi sebut dan maksud hadiahnya. Setiap langkah itu satu kebajikan, satu kebaikan. Hadiahkanlah, sedekahkanlah itu. Iaitu amalan kita kepada ibu dan ayah kita yang tiada maka di situlah ada kebaikan itu mereka mengharap dan menunggu-nunggu amalan dan yang ketiga apa iaitu ingat iaitu ziarah kuburnya kita kena ziarah kubur jangan bukan setahun sekali penuh dekat kubur tu selalu ziarah jangan pula nanti macam kasim selamat kubur pun tak tak jumpa okey ziarah kubur kerana di situlah ada kebaikan dan begitu juga ingat melaksanakan nazarnya. Kalau ayah dan ibu kita ni meninggal, ada iaitu nazar-nazar yang tertangguh kita kena tunaikan. Ya. Yeah? Dan begitu juga ingat menghubungkan hasil tali silaturahim dengan apa? Dengan iaitu iaitu kawan-kawannya, sahabat-sahabatnya. Sebab mana bila mana kita berziarah iaitu untuk apa? Ayah dan apa sahabat-sahabat dia nanti akan iaitu apa? Disebut tu ayah kita. Katakan -kata kita ziarah kawan dia. Bagus anak Abdullah ni. Bagus anak Ahmad ni. Yang bagus itu ayah kita. Bagus anak PA ni. Yang PA tu yang bagus sebab anak dia menjarah kita. Sebab itu tuntutan. Dan begitu juga ingat, jelaskanlah hutang-hutangnya hutang antara sesama manusia dan hutang kepada Allah contohnya dia ada hutang fidyah puasa dia ada hutang iaitu apa zakatnya dan jangan lupa kalau belum pergi haji kita, kita kan kita pergi kan iaitu apa buatkan haji badalnya maka tetapkan itulah tanggungjawab kita apabila ayah dan ibu kita tiada maka disitulah iaitu tanggungjawab yang kita pikul sebagai anak yang soleh dan solehah yeah? ya dan perkara ini bukan hanya kita tahu. Ingatkan anak kita. Nak, ni ada beberapa perkara ini, kena ingat. Sebab perkara ini yang yang penting. Ha, ya? Baik, seterusnya juga saya buka soalan semula. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Saya Puan Hajar Hamidah. Dari Daripada Persatuan Al-Munawarah. Saya ingin bertanya satu soalan. Bagaimanakah caranya untuk mendidik anak secara berkesan? sekian terima kasih. Sama uh, terima kasih uh, Hajah Hamidah ya. Eh? Puan Hajah Hamidah, okay uh, soalan yang diberikan kepada saya iaitu cara mendidik yang berkesan supaya anak kita jadi anak yang soleh dan dan solehah. Baik. Dalam hal ini InsyaAllah kita tunggu sebentar jangan ke mana-mana kita sambung sepas ini bagi jawapan seterusnya. Oh, Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Taala uh, masih lagi kita duduk dalam program uh, Ustaz, dan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu Taala dan uh, berbalik kepada uh, soalan yang diberikan oleh uh, puan Hajah Hamidah berkaitan bagaimana cara untuk mendidik uh, anak ni supaya berkesan supaya kesannya itu jadilah anak yang soleh dan solehah senang je nak jadikan anak yang soleh dan solehah ni cukup mudah apabila kita tahu dan kita faham mestilah iaitu beri pendidikan yang penting pendidikan itu asas daripada guru yang hebat. Nak jadi anak ni hebat mestilah gurunya hebat. Nak dapatkan pendidikan hebat mestilah daripada guru yang hebat. Siapakah guru yang hebat? Guru yang hebat ialah ibu bapa. Maknanya kita kena jadi guru yang hebat, kita kena jadi tunjukkan sikap yang soleh dan solehah, maka di situlah kita akan dapat melahirkan anak yang soleh dan solehah. Nampak tak ibu? Kalau kita sentiasa iaitu membantu ayah kita, ibu kita, kan? Maka waktu itulah kita juga kita tahu bahawa sesungguhnya apa? Bahawa sesungguhnya anak tu sentiasa memerhatikan kita. Ha kan? Katakan kita beli apa? Kita beli rojak. Eh rojak Katakan beli apa? Mi udang. Kenapa sampai tujuh bungkus? Memanglah kita kan ada adik adik-beradik anak-anak lima orang. Keluarga kita dua lagi bu. Dua lagi nak pergi atuk dengan nenek. Nampak tak? Itu yang dilihat, itulah pengajaran dan pembelajaran. Sebab itu latih supaya dia melihat kebaikan yang kita buat sebagai uh, buat kebaikan pada kedua ibu bapa kita. Di situlah ada contoh yang baik. Guru itu yang hebat ialah ibu dan ayah. Ya, yeah, satu. Dan yang kedua, guru atau pendinding pembimbing yang hebat tu iaitu apa? Guru yang ada selepas kita iaitu apa? Guru-guru sekolah. Sebab tu cari guru-guru yang baik, guru-guru yang hebat untuk anak-anak kita dan pergi sekolah macam orang dulu buat pergi sekolah. Nak cikgu, ini anak saya tau. Ini anak saya ni. Ah ha, tolonglah didik dia kalau dia nakal tolonglah rotan, tapi jangan patah riuk. Betul tak? Itu kita serahkan anak kita supaya dididik. Itu kan bagus. Buat anak kita jadi anak yang soleh dan salah. Dulu kita pernah macam tu kan. Betul tak? Allah mak ayah yang suruh rotan kita macam mana? Lepas tu kita balik ya tadi kena rotan. bukan dekat, siapa rotan kau? Mari sini. Kita ditambah rotan tersebut, betul tak? Kat sekolah kena sekali, dekat rumah kena 15 kali beb. Ah. Lepas tu kalau kena rotan dia diam-diam. Kawan-kawan pun cakap, kau jangan cakap dengan bapak aku nanti balik aku kena sesah tak masal. Okey, baik. Okey, dan seterusnya ingat, abang dan kakaknya juga itu kepada anak kita, itu juga disebut guru. Adik-adik ni biasa ikut sifat abang dan kakak. Betul tak? Eh? Jadi, maknanya kita kalau kita ni dulu dididik jadi anak yang soleh dan soleh, kita kena dididik abang dan kakak itu tu pun sikap soleh dan dan soleha. Barulah betul. Nampak tak? Ha, jangan anak kita yang kecil je kita bagi pendidikan agama, pendidikan yang baik. Anak yang besar kita, kita lupa. Tak boleh eh. Ha tu. Dan seterusnya, kita kena pantau sahabat-sahabat dia, kawan-kawan dia. Sebab kawan-kawan ini juga merupakan iaitu guru-guru mereka. Ha, kalau kita beri pendidikan yang soleh dan soleha, hasil daripada didakkan dulu ayah kita, didik kita jadi anak yang soleh dan soleha, takut kawan itulah yang akan memudarkan soleh dan solehanya. Betul tak? Ha, ini kena jaga. Eh? Sebab itu, carikan guru yang hebat. Kerana guru yang hebat itu akan melahirkan iaitu generasi yang hebat. Sebab itu kita tengok siapakah guru Muhammad Al-Fatih. Kita kena tahu siapakah guru Imam Al-Syafi'i. Tengok kita siapakah guru Imam Muslim dan sebagainya dan siapakah guru nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu Jibril dan Allah Subhanahu wa taala maka hebat nabi itu hebat para sahabat sebab apa gurunya nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nampak tak kenapa kita dapat solat kita dapat puasa kita dapat dapat cakap yang baik sebab hebatnya guru kita iaitu ayah dan bonda kita wajib sayang dan cinta kepada ayah dan bunda sebab itu merupakan sifat anak yang soleh dan solehah dan tetekali itulah kita wajib juga menyalurkan iaitu uh, pembelajaran tersebut kepada anak-anak kita supaya anak-anak kita dan anak keturunan keturunan kita jadi anak yang soleh dan dan solehah. Baik, saya terus buka soalan seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Uh, saya Puan Hasnah binti Jaafar dari Persatuan Amnawarah Taiping ingin menanyakan satu soalan Ustaz. Ya. Soalannya bagaimanakah cara untuk mendoakan agar anak kita menjadi uh, soleh dan solehah. Baik, terima Ustaz. kasih Hajah ya. Hajah Hasnah, tadi Hajah Hasnah juga. Ya tadi Hamidah, Hamidah dan Hasna. Ha, Dekat-dekat pula Cik Hasna dengan Cik Hamidah. Eh? Betul-betul. Okey, baik. Um, Puan Has Hasna kata, tanya, bagaimana cara untuk mendoakan anak-anak kita? Ya, yeah? supaya anak kita tu jadi anak yang soleh dan soleha. Ibu-ibu, kita kena faham tau. Doa ni memang penting pada anak-anak kita tau. Bukan pada anak kita, kita pun penting. Sebab kita ada ibu dan ayah. Sungguh pun ayah dan ibu kita dah tiada. Tapi kita masih juga bergelar anak sebab kita ada tuntutan untuk ayah dan ibu kita yang telah meninggal betul eh kena faham eh baik <coughs> sebab itu bila sebut tentang doa ini saya ambil lah satu doa yang selalu kita baca yang Allah kirimkan kita kepada kita melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam surah al-furqan ayat yang ke-74 Apakah doa tersebut? Doa iaitu Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina kurrata ayunin wa lil muttaqina imama. Betul tak? Allah alazim. Wahai Tuhanku, Ya Allah, Ya Tuhanku, berikanlah kami, berolehlah kepada kami isteri-isteri yang yang baik, yang soleh dan solehah dan zuriat keturunan kami, iaitu apa? Yang menyejukkan hati minta isteri itu kita pandang sejuk hati. Minta anak-anak yang kita pandang tu sejuk hati kita dan jadikanlah kami iaitu jadikan kami iman ikutan bagi orang-orang yang bertakwa. Maknanya jadikanlah kami ini orang beriman dan mengikuti orang-orang yang bertakwa. Maknanya orang yang melembutkan hatinya, orang yang menyejukkan hatinya untuk kedua bapanya, isteri yang menyedukkan hatinya untuk suaminya, maka termasuk di perguruan orang yang soleh dan solehah itu yang kita minta. Sebab tu kena minta ni betul-betul. Jangan main-main. Sebab apa? Yang kita minta ni besar. Sebab itu doa ni ada adab-adab dia. Pertama iaitu rapatkan tapak tangan, tengok dekat apa? Dekat tapak tangan ni. Bukan beli oh, air Lampu pula. Allah, oh, ini kipas. Oh, macam mana nak kabul? Bayangkan kalau 10 tahun kita doa. Rabbana hablana min azayina wa zuriatina kurata ainin wa ja'ana lil imama ini. Takkanlah tak makbul. Takkanlah kita tak jadi soleh dan solehah. Takkanlah anak kita tak jadi anak yang soleh dan soleh. Mustahil. Tetapi kerana apa? Kadang-kadang kita minta bukan daripada hati yang terarah. Dan bukan kadang-kadang kita tak minta daripada apa? doa yang husyuk. Dan kita tak ambil waktu-waktu mustajab. Nanti ibu berbalik dalam musafir doa. Sebab orang yang musafir itu waktu dia mustajab. Minta Allah akan kabulkan doa. Oh dalam perjalanan tu hujan lah pula. Minta salah satu daripada apa. Waktu mustajab apabila hujan turun. Dan tetap kali itu minta ibu-ibu apa yang kita minta. Waktu yang baik-baik. Dan ingat doa yang hebat ialah doa daripada ayah dan ibu. Nampak tak? doa anak kepada ibu bapa dia iaitu doa anak yang soleh dan soleha. Sebab itu nak doakan anak saya nak ajar satu je. Anak ni kadang-kadang dia uh, iaitu apa mengguris hati kita. Dia memanaskan hati kita. Anak yang mengguris hati kedua ibu bapa ni maka disebut anak yang derhaka tau. Bagaimana kita nak mendoakan anak kita tetapi anak kita itu kita benci, kita marah, kita dan sebagainya. Kita terasa benci sikap dia kan. Bagaimana nak mendoakan? Dia tu anak derhaka Maka tidak ada kelebihan dan kebaikan bagi dia Maka pertama tugas kita sebagai mak dan ayah ni Kita kena maafkan dia dulu Ya Allah maafkanlah anak aku ni Ya Allah Baru kita doakan dia Anak yang dimaafkan oleh Allah Ta'ala eh, Oleh ibu apanya Maka datang redha Datang rahmat daripada Allah Baru doa itu makbul Nampak tak? Kita maafkan anak kita dulu ha, Bengalahlah lah kita tak apa Yang penting sampai doa Kita Ha, kita ni yang kena minta supaya kita jadi anak soleh dan solehah mendoakan ibu dan ayah kita. Faham ibu ya? Eh? Ingat ya eh? dan begitu juga minta guru-guru tu mendoakan anak kita. Ha jadi akhirnya guru tu mendoakan anak kita, anak kita jadi anak yang soleh dan solehah. Kalau kita sebagai guru kita lah mendoakan anak-anak murid kita sebab doa daripada guru ini satu disebut juga juga doa yang mustajab. Dan akhirnya apa? minta doa daripada kawan-kawan jumpa kawan kita awak doakan anak saya anak saya nak pergi belajar minta doa insyaallah saya doakan itu kan doa eh awak saya doa anak awak nak pergi belajar saya doakan eh ha, insyaallah doakan eh. alhamdulillah kan bagus akan ha, jadi kita kena faham hal demikian eh sebab itu ingat doa ini baca baca doa ini jangan lepaskan doa ini daripada doa-doa kita mudah-mudahan anak kita semua itu diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham ibu eh? Ha, jadi bersungguh-sungguhlah ya dalam mendidik diri kita dulu apa tu diri anak-anak kita supaya anak kita jadi anak yang salih dan dan salihah Baik, seterusnya saya buka soalan insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Assalamualaikum. Saya Hajah Rohani binti Hussein. Saya ingin mengukakan suatu soalan. Ustaz, kenapa anak-anak kini tidak dapat menjaga lisan seperti lisan orang-orang yang soleh? Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih. Terima kasih banyak uh, Puan Hajah Rohani Husin a uh, menyebut iaitu apa anak-anak uh, ni tak dapat jaga lisan eh. Okay. Sebenarnya bila anak-anak ni tak dapat jaga lisan, sebenarnya saya sebut tadi kan salah satu sifat anak yang soleh dan solehah kena jaga lisan. A uh, punca tak dapat anak jaga lisan apabila persekitaran rumah tangga kita. Itu sebab pertama. Ya, yeah, percakapan yang masuk dalam rumah tangga kita. Sebab itu ibu, ibu kena jaga tau. Macam orang dulu jaga rumah tangga dia macam mana? Cakap elok-elok kan? Betul tak? Ha, jadi sekarang ni kalau kita tengok, kadang-kadang cakap tu, tu pengaruh daripada ayah dan ibu dia. Ha, cakap tu pengaruh daripada apa? Daripada adik-beradik dia. Sebab itu jangan sekali-kali kita seronok bersuka-suka apabila anak-anak kita mengeluarkan perkataan-perkataan yang keji dan yang tidak baik. Faham ya? Eh? Kita kena bentras awal. Sekat awal-awal. Sebab dengannya itu takut-takut jadi apa? Jadi perkara yang yang buruk. Dan seterusnya juga iaitu apa juga? Ah ni kena kawal lah sikit. Ya, berkaitan dengan apa yang dilihat. Contohnya percakapan-percakapan yang, yang, yang yang tak baik dan sebagainya, ah, khususnya di TV dan sebagainya kena jaga juga. Ya. Yeah? Dan seterusnya perkara yang ketiga, jangan ke mana-mana, kita akan sambung selepas ini. Ya, malam. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Ibu-ibu, ayah, musim simak Dan menonton yang dirahmatkan Kita masih lagi berada dalam program Tanya Ustaz benar, benar Kita semua diberkati oleh Allah SWT Dan uh, tadi Hajah Rohani Saya dah sebut eh, bab berkaitan dengan perkara yang pertama Kita kena jagalah secara rumah tinggal Rumah tangga kita Dalam rumah tangga kita tu kita kena jaga Untuk jadi dijadikan diri kita ni anak yang soleh dan soleha Dan kita mendidik anak kita pula Jadi anak yang soleh dan dan soleha Dan juga iaitu kita kena pastikan Anak-anak kita berkawan dengan siapa dan begitu persekitaran iaitu sekolah, masyarakat dan sebagainya. Kadang-kadang eh, uh, anak kita bagus, alhamdulillah kita didik dengan yang baik tapi kat sekolah tu balik bawa percakapan yang kurang elok, betul tak? Ah ya, eh, jaga lah. Nah, kita tak boleh salahkan iaitu apa? Sekolah sebab apa? Dia mengumpulkan semua pelajar-pelajar daripada berlainan iaitu latar latar belakang. Yang penting kita kena jaga anak cucu keturunan kita, ya. Yeah? Dan sering saya buka soalan sebenarnya. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Aa, Saya Puan Rashidah binti Abdul Manaf Saya ingin menanya Ustaz satu soalan Ustaz bagaimana untuk membentuk keluarga yang salih dan saleha hmm. Alhamdulillah Sama Puan Hajah Rashidah binti Abdul Manaf Uh, bila sebut tentang keluarga ini uh, maka Allah Subhanahu Wa Taala berpesan kepada kita dalam surah Ar-Rum ayat yang ke-21 iaitu auzubillahi minasyaitanir rajim wa min ayatihi an khalaqa min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah inna fi zalika laayatil liqaumin yatafakkarun surah Allah azim dan di antara tanda-tanda membuktikan kekuasaannya dan rahmatnya bahawa dia yakni Allah mencipta untuk kamu lelaki dan perempuan jadi suami dan isteri daripada jenis kamu sendiri. Itu tanda kebesaran Allah Ta'ala, nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita. Dan iaitu apa, bila mana Allah cipta isteri dan suami itu daripada apa, daripada uh, jenis kita sendiri supaya kamu bersenang hati, mesra dan penuh kasih sayang. Sesungguhnya yang demikian itu mengandungi keterangan-keterangan bagi orang yang berfikir. Tujuan Allah jadikan keluarga kita ini untuk mendapat keluarga yang bahagia dengannya itu lahirlah keluarga yang soleh dan solehah daripada ibu dan ayahnya, anak dan anak-anak lelaki dan anak, anak perempuannya iaitu hendaklah bersenang-senang hati mesra mesra alam dan iaitu apa? perasaan kasih sayang. Tiga ni ada tak dekat, dalam rumah tangga kita? InsyaAllah. Alhamdulillah. Saya memang iaitu apa, apa bersenang hati dengan suami saya. Tapi suami saya bengka hati saja kat saya. itu kerana saya menyampah kat dia. Uh, itu jangan, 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 itu jangan satu. Eh. Saya memang mesra dengan suami. Susah nak mesra sebab dia hakimau bintang. Jadi saya mesra lah dengan jiran-jiran akan ha, ah ha, awak tak bersihkan bini awak bini saya tu naga akan ha, tu tak boleh itu ha, tu jaga baik-baik ya, -baik, eh? ha, tu mesra tak mesra eh okey yang ketiga apa ha, perasaan kasih sayang sayang tak kita sayang anak-anak kita kita sayang keluarga kita tatkala itulah sayang keluarga ini iaitu sayang cipta iaitu solih dan soleha. baru dah betul-betul sayang daripada dunia sampai akhirat sebab itu dalam rumah tangga ini dalam ayat ini kita kena jaga tiga perhubungan Tiga je kita kena jaga. Pertama antara hubungan suami dan isteri. Kenalah jaga adab-adabnya. Ya, yeah, adab-adabnya. Ah, cuba sekali-kali ibu-ibu balik bawa bunga kasih dekat suami. Selalu suami bagi bunga kan? Saya sekali bagi bunga. Ha kan? Agak-agak apa suami kata? Ha? Apa hal ni? Apa hal eh? ah, ni? Kan? Okey. Saya bagi bunga bunga pada bini saya. Maka pengsan bini saya tiga tahun. Sebab saya tak pernah bagi bunga. Right? Ha, okay. Maknanya, jaga adab suami isteri. Orang dulu pernah tak dengar bergaduh? Saya tak pernah dengar ayah saya dan ibu saya bergaduh. Kat mana dia bergaduh pun saya tak tahu. Betul tak? Ibu-ibu kalau bergaduh kat mana? Saya tak pernah bergaduh, Ustaz. Bagus sungguh, ibu-ibu typing ni. Bagus-bagus. Eh? Ha. Bagus, bagus. ha okay. Maknanya, ingat. Jaga adab. Apa-apa hal pun jangan tunjuk sikap yang buruk kepada anak kita. Anak kita tu kita nak jadi anak yang so, jadikan anak soleh dan solehah. Sikap orang yang soleh dan soleh. dia tidak menzahirkan keburukan. Janganlah gaduh depan anak. Ha kan? Awak ni apalah. Bengkak saya tengok awak ni. Bukan bengkak, bengkak hati saya. Awak dengan mak awak sama. Dah mak mentua pun masuk sekali. Ibu anak kita kata tak baik ya cakap macam tu. Kau mana tahu? Inilah perangai ni. Lah dia berjangkit dengan mak kau ni. Tulak macam tu pula. Ha, jaga baik-baik macam mana tak soleh? Yang kedua. Okey. Jaga antara adik dan beradik. Maknanya anak soleh tu, kita anak soleh, kita dijaga oleh ayah kita, rukun damai adik-beradik kita, itulah yang kita nak bawa dalam rumah tangga. Rukunkan, damaikan anak-anak kita yang yang bersengketa. Ini kalau raya pertama, raya kedua, raya ketiga Belum balik raya keempat, abang Long balik Kuala Lumpur Barulah yang angah balik raya yang keempat Sebab tak nak jumpa si Si Along Al Itu kewajipan kita Supaya dia jadi anak yang baik Damaikan Sebab dulu orang tua kita selalu mendamaikan kita Kau jangan gaduh, itu adik kau Kau jangan gaduh, itu, itu kakak kau Betul tak? Cara nak menzahirkan soleh dan solehah dan yang disebut juga iaitu yang paling payah ya antara ibu dan ayah dan anak itu yang paling payah. Betul. Adik-adik eh suami isteri okey. Adik-adik okey, tapi kadang-kadang yang selalu berkisar, yang selalu bergesel antara ayah dan ibu, ayah dan anak ataupun anak dan mak. Ataupun anak dan mak ayah sekali. Ha ni kena jaga. Ha, sebab so itu jaga eh. Ha, sebab kita kena faham asas iaitu apa? asas perkahwinan itu kita kena tahu rupanya untuk uh, apa, ber, apa bersenang hati mesra dan perasaan belas kasih dan sayang ya yeah, jaga yeah. Ha, jadi uh, dengan perkara itulah insyaallah akan zahir anak yang soleh dan dan solehah baik seterusnya saya buka soalan yang akhir kan Assalamualaikum. <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz Salam. Saya Haji Siti Rokiah binti Haji Ahmad Dari ha. Persatuan Al-Munawarah Kampung Boyan Taiping, Perak Soalan saya Seseorang anak itu telah berkorban kepada ibu bapanya, namun dia dirasai, dirasai tidak dihargai. Apa harus dibuat? Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Terima kasih Puan Hajah. Ini biasalah kita korban kerana mak ayah kita tak pernah dihargai. Betul. Yang tak pernah korban, yang tak nak balik, itulah yang dipuji-puji. Betul ya? Eh? Ngangguk pula tu. Okey, dia okay, baik-baik. Uh, Okey, oleh masa yang terhad ini, maka saya nak sebutlah. Anak yang kena ujian hal demikian, kita korban kena mak bapak kita, apa juga yang ada pada tangan kita, harta kita semua sekali. Kalau kita tidak dihargai, satu je saya nak pesan, iaitu sabar, sabar, sabar. Lagi apa? Uh, sabar je lah. Kenapa kita kena bersabar? Allah lah yang suruh kita sabar. Sebab itu Allah pesan kepada kita dalam surah Ali Imran ayat 200 iaitu auzubillahi minasyaitanir Ya ayyuhallazina amanu wa sabiru wasabiru warabitu wa la'allakum la tuflihun. Wahai orang-orang beriman bersabarlah dan uh, saling sabar menyabarkanlah kamu dan takutlah kamu kepada Allah mudah-mudahan kamu beroleh kemenangan. Sebab itu kita kena sabar ya. Sabar tu kena tiga. Sabar dalam buat baik. Ibadah kan buat baik. Tolong mak, tolong ayah sabar. Sabar dalam meninggalkan maksiat. Rasa nak marah dengan mak tu sabar juga. Dan sabar juga dalam kesusahan membantu ibu dan ayah. Sebab kita anak soleh, sifat anak soleh kena sabar. Sebab dengan sabar itulah insya-Allah kita dapat mewarisi sifat nabi, dengan sabarlah kita dapat menyelesaikan masalah itu dengan baik, dengan sabarlah kita akan jauh daripada keluh kesah, dengan sabar itulah insya-Allah kita akan jauh daripada tipu daya iblis dan syaitan serta manusia. Sabar ya. Jangan tak sabar. Sebab itu ajar anak kita hatinya sabar, lembutkan anak kita itu dengan ingatan yang Allah telah berikan kepada kita melalui Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ajarkan anak kita supaya berlembut, lembut hati itu dengan apa? Membaca asma Allah Husna, berdoa khususnya ya latif ya latif ya latif. Ya latif. Mudah-mudahan anak-anak kita semua ini diberkati oleh Allah. Dan begitu juga kita bermohon kepada Allah, diri kita juga diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bersungguh-sungguhlah dalam mendidik anak dan bersungguh-sungguhlah dalam diri kita yang kita tahu kita ini adalah seorang anak. Dulukan amalan-amalan yang soleh, dulukan kesabaran. Kita bukan nak minta dihargai oleh manusia, tapi kita nak minta dihargai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Biarlah yaitu kalau ibu itu tak suka dengan kita sebab kita membantu, yang penting kita jalankan tanggungjawab kita untuk membantu ibu dan ayah kalau dia tak dia tak tak suka bukan dia tak suka sebenarnya itu sebenarnya dia saja suruh kita lebih membantu dia dia susah kita bawa ni tak cukup tak cukup tak cukup maka tetap kali itu tak apa kita cukupkan benda yang kurang dan ingat kecukupan pada hati kita iaitu kita penuhi dengan cukup itu dengan kesabaran dan sesungguhnya yang baik itu datang juga daripada Allah dan yang buruk itu datang di kejahilan saya sendiri saya, saya mohon ampun dan maaf insyaallah dipanjangkan umur dimurahkan rezeki kita akan bertemu di masa yang akan datang doakan saya sama-sama kita berdoa kepada Allah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi washabi ajmain allahumma fi lana dzunubana wa walidina warhamhum kama rabbawna shaghara wal jamminina wal mu'minina wal muslimina wal ya amin allahumma inna jannah wa na'udzubika min inna wa ambusna wa amwalana واهلنا واولادنا وكل شيء اعطيتنا اللهم جزمنا هذا جمعا مرهما تفرقنا من بعده تفرقا معصما اللهم انا نسالك الهدى والتقى والأفف والغنى ربنا حب لنا من ازواجنا وذرياتنا كرة اعين وجعلنا للمتقين اماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وكنا عذاب النار ان الجنة مع ابرار يا عزيز يا غفار يا ستار سلام يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Jadi saya akhiri kalam saya ingat bila di tafiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, the Almighty. Allahu Allah. Protect me and guide me. Allahu Allah. Oh, to Your love and mercy. Allahu Allah. Yeah, Allah, don't deprive me. Allahu Allah. From beholding Your beauty. Allahu Allah. Oh, my Lord, accept this plea. Allahu fena Allah, ım, Allah ım. İşit Allah derdimi.